Hi guys, welcome back to my channel. My Fugly baking show aku Pak Isa. Hari ni aku buat resipi simple je. Aku buat Bronana bread inspired daripada animation The Croods, A New Age, yang dia punya sequel. Aku nak buat Bronana bread ni sebab dalam animation tu dia punya sequel tu yang gerak ni ada buat banana bread tapi dia just tukar nama jadi Bronana bread. So aku ada resipi ni and aku nak buat and aku nak share resipi ni dengan korang. Untuk resipi ni korang tak perlu nak dekor sebab dalam dia punya animation tu memang dia tak ada dekor apa, dia just buat banana bread tu yang pisang tu macam tu je. So memang simple, senang and sedap. Korang patut cuba. So aku malah cakap banyak, jom kita start baking. So ni lah bahan-bahan yang kita perlukan untuk buat Bronana bread ni. First korang perlukan pisang. Yang ni aku guna pisang saiz kecil je. Macam ni aku guna 6 biji. Tapi kalau korang guna saiz yang panjang tu korang guna 3 biji je. Dia ikut saiz pisang yang korang gunakan. Lepas tu korang perlukan tepung. Yang ni wajib ayak, soda bicarbonate, gula, nak guna brown sugar pun boleh, tak kisah, telur ayam sebiji, minyak masak, tak kisah je nama apa, vanilla extract, yang ni option je, nak letak boleh, tak nak letak tak apa, susu segar dan juga garam secubit. Ok, sekarang kita dah boleh start campur semua bahan-bahan ni. First korang perlu campur bahan kering, soda bicarbonate dan juga tepung. Yang ni korang kena ayak, wajib ayak. Lepas korang dah ayak, korang letak kat tepi, tutup, jangan bagi kena habuk. Sekarang korang perlu kopi pisang and masukkan dia kat dalam bowl. Untuk yang ni aku guna 6 biji pisang. Tapi kalau korang guna pisang yang panjang tu, korang guna 3 biji je. And korang ambil garpu macam ni. Lepas tu korang penyek-penyekkan dia. Korang lenyit-lenyitkan pisang tu sampai dia betul-betul hancur. Lepas dah siap lenyit macam ni, korang dah boleh masukkan korang punya gula, minyak masak, tuang juga semua dan juga sebiji telur. Lepas tu korang pukul guna wire whisk sampai sebati. So korang whisk je lah slow-slow. Bila dah sebati macam ni, korang dah boleh masukkan korang punya fresh milk and korang whisk balik sampai sebati. Lepas tu korang boleh masukkan vanilla extract dan juga secubit garam. And lepas tu korang whisk balik sampai sebati balik. Lepas tu bila dah sebati macam ni, korang dah boleh campurkan yang tepung tadi tu. Lepas dah masuk tepung, korang perlu whisk sampai sebati. Yang ni last sekali. So lepas adunan korang ni dah sebati, dah jadi macam ni, korang dah boleh transferkan adunan ni dekat kat dalam korang punya loyang. Yang ni aku guna loaf pan macam ni je untuk yang buat roti punya mold, dia punya loyang tu. Tapi kalau korang tak ada, korang boleh guna cake mold, tak kisah. Untuk yang ni aku just sapu minyak je, tak payah letak kertas. Lepas dah berminyak macam ni, korang dah boleh transferkan korang punya adunan tu dekat dalam korang punya loaf pan tu. Lepas tu korang dah boleh bakar banana bread ni dalam masa 30 minit, suhu dia 150 darjah Celsius. Lepas tu biarkan sejuk sebelum korang potong. So inilah dia Bronana bread inspired daripada animation The Croods, A New Age, yang second dia punya movie tu, dia punya sequel tu. So untuk yang Bronana bread ni memang simple gila, memang senang gila nak buat. Korang buat ni pun tak perlu nak dekor sebab dalam animation dia pun memang macam ni je, memang simple, memang senang and korang boleh copy. Tapi korang perlu pastikan banana bread korang ni betul-betul sejuk baru korang potong, kalau tak nanti dia crumble. Okay guys, thanks for watching. Sampai sini video untuk kali ni. Jangan lupa like and share video ni and subscribe channel ni. Jangan lupa tekan bell untuk notification untuk video-video baru. Untuk gambar-gambar tu semua kau akan post dekat IG, FB, Twitter dan juga dekat Tumblr. Untuk resipi tu pula aku ada letak kat description kat bawah ni. Korang just follow and copy and korang boleh buat. So korang kalau ada apa-apa idea, korang boleh komen kat bawah. Macam korang nak aku buat daripada movie ni, daripada cerita ni, daripada anime ni. So korang komen je. Nanti aku try komenkan something untuk jadikan something dan aku buat ni untuk korang. So je lah kot. Until the next video. Bye.